yang tak reti peraturan dewan. Siapa yang bagi bercakap? Cuba baca balik peraturan dewan. Macam ni ada ahli parlimen yang tak baca peraturan dewan, masuk dewan, langgar saja peraturan dewan. Tak menghormati speaker. Tak menghormati rakan-rakan yang dia beri peluang. Kalau nak berucap, minta dengan speaker. Itu saya minta tadi. Minta dengan saya speaker. Minta, saya tak bagi, tak boleh saya cakap. Saya nak betulkan. Saya nak bangun, betulkan. Diam, berdiri. Saya, kalau orang bagi, boleh saya cakap. Saya nak betulkan. Jangan nak jadi betul. Biadab. Yang disebut oleh Ibn Khaldun, khilafatu anil nubuwah fi hirasatu din wa siyasati dunya bihi. Kerja kita ialah menyambung kerja Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul alaihi mussalatu wassalam. Apa kerja Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul? Ialah menjaga agama dan mentadbir dunia ini, negara ini, masyarakat ini berdasarkan kepada agama. Yang ketiga, tujuan penciptaan kita manusia. Ini kita nak bagi kenal. Cepat, boleh sikit? Tak ada masa. Saya panjang. Saya tak masuk lagi. Ini pun baru tak bagi terima. Juga. Tak bagi. Kalau cepat pun tak kita bagi juga. Kita jumpa kat luar. Ha? Ulu langat sahabat saya, kita jumpa kat luar. Kat luar minum dah kopi. Dah panjang saya nak nanti. Saya nak tanya, saya setuju. Nanti kalau saya habis saya bagi. Oleh pekala nanti cepur tu. Tapi Islam melarang umatnya buat fitnah. Ulu langat. Islam larang umatnya buat fitnah. Adu siapa domba cerita tak betul. Contoh sebut kalau Perdana Menteri ini naik, pertua, dia akan halalkan LGBT. Itu tak betul. Ini tak menghormati salah orang. Soal ini tak menghormati speaker. Fitnah, siapa yang bagi peluang cakap? Fitnah. Sila dulu. Itu tak benar. Itu tak boleh. Ulangan. Itu kita tidak boleh benarkan berlaku dalam negara kita. Ulangan. Jadi ulangan saya setuju tadi apa yang disebut oleh Pekalan Cepur. Ulangan. Tapi soal fitnah ni, kita tidak boleh bersetuju. Ulangan. Terima kasih Pekalan Cepur. Silakan. Pekalan Cepur, silakan. Ini orang yang tak reti peraturan dewan. Siapa yang bagi bercakap? Cuba baca balik peraturan dewan. Macam ni ada ahli parlimen yang tak baca peraturan dewan, masuk dewan, langgar saja peraturan dewan. Tak menghormati speaker. Tak menghormati rakan-rakan yang dia beri peluang. Kalau nak berucap, minta dengan speaker. Itu saya minta tadi. Minta dengan saya speaker. Minta, saya tak bagi, tak boleh saya cakap. Saya nak betulkan. Saya nak bangun, betulkan. Diam, berdiri. Kalau orang bagi, boleh cakap. Saya nak betulkan. Jangan nak jadi betul. Biadab. Saya...